Baik, uh, Kelantan tu lambat lagi pilihan raya Jadi kalah menang tu bukan kerana saya ada dalam tu ataupun saya tak ada dalam tu Tinggal lagi prinsip-prinsip kemenangan, kejayaan itu Antara lain ialah bila dah ada kerajaan, dia kena perform Dia kena deliver, dia kena ada budaya good governance Dia kena achieve apa yang menjadi uh, aspiration pemilik, pengundi Dan wakil rakyat dia yeah, have a good attitude InsyaAllah dia menang Kalau saya tak ada pun boleh-boleh menang ya? Uh, itu ukuran-ukuran dia Sekian Datuk, terima kasih Dato' Sam saya rasa itu jawapan yang agak pelisik juga ya. Yeah. Kita nak soalan tadi saya percaya Apa pandangan Dato' Sam Setakat mana yang sekarang ni boleh pergi Dengan performance setakat ni yang Dato' Sam Observe Jawapan teori kita tahu Dato' Sam Cuma sekarang yeah. setakat observation Dato' Sam Pilihan raya tak tahu bila lagi Jadi kita kata nak kalah So they can change Mungkin besok dia perform Dan kita tak boleh nak kata anda istimewa dia orang Cuma apa kalau ditanya lebih mudah saya jawab Apa position saya Bila saya tak ada dalam kerajaan ha, Itu mudah saya jawab ya. Nak kalah ke menang peridik 5 tahun lagi Lama lagi ya. Mungkin Amno dah collect pun masa itu Jadi menang lagi Jadi salah prediction kita Baik Uh, function saya adalah uh, mana yang baik saya strengthen mana yang uh, kontradik dengan hadith isfa yang ditinggalkan oleh tu guru yang bawa lepas saya akan tegur secretly or openly ya? saya dah nyatakan kali ini secara terbuka termasuk dalam dun jadi kalau saya nak bercakap no can stop ya? jadi saya berharap dengan fungsi tersebut uh, kerajaan Kelantan dia lagi lagi concern dia lagi yang panggil ada exercise bagi dia peluh sikit, jangan ada kencing manis ya. Jadi kalau kita biarkan dia ada kencing manis ya? Makan manis, lemak Makan angin sekali ya. Makan garam banyak ya. Jadi uh, sakit ada lah Jadi tu, tujuan ataupun tugas saya Sebagai senior Orang abang lah kira Saya kadang-kadang adik saya tak betul jalan Saya kena pukul Saya tak marah dengan adik ibu. Saya sayang dia Tapi saya nak dia sihat Dia nak belajar kuat Ya, Uh, ada satu dua yang saya telah tegur saya tak tahu di sini uh, uh, terutama saya nak sebut di sini secara terbuka parti also can take concern pendirian saya daripada dulu semasa saya di luar kerajaan sebagai ahli parlimen semasa saya dalam kerajaan sebagai ahli jatuh kuasa uh, apa namanya komiti frustri ialah concern saya terhadap, terhadap environment terhadap pembalakan Ya, ya. terhadap penebangan uh, penembangan eksesif balap hmm. ya saya termasuk orang seni ya, bila satu pokok ditumbangkan di jalan duta on the way pergi airport kerana nak beri laluan pada kereta di baru laju dan korak tersebut lalu situ ya dia tebang pokok-pokok saya saya sedih ya. saya sedih bila satu pokok itu begitu mudah ditebang dan dalam negeri saya sendiri Kalau berlaku perkara eksesif seperti itu, Saya sangat sedih Dan saya tidak akan teragak-agak memberikan teguran yang terbuka Sebagaimana saya telah bercakap tentang tajuk ini Dalam bentuk peningkatan uh, temperature Peningkatan suhu sebagai ahli parlimen Jadi di Kelantan Kalau ada eksesif logging, Penebangan yang berlebihan balak Saya terpaksa menegur ya? Jadi kalau saya menegur Janganlah teman-teman saya terasa hati kerana uh, pada pendapat saya ini adalah satu perkara yang menjadi perbezaan antara perbezaan PAS dengan UMNO kenapa kita nak replace kerajaan UMNO kerana UMNO kerap what is their kerap practices zaman dulu at the state level dia tebang pokok jual dapat duit ya harga jualan pula tak ditender harga murah tembang habis hutan so kalau PAS ada ganti UMNO PAS keep practice the same policy saya nak ke mana? saya lawan amno tiba-tiba kerja saya sendiri buat so saya kena bersuara membetulkan keadaan tersebut so anggaplah ucapan saya ini sebagai satu signal bahawa practice tersebut mesti dia uh, saudara tadi tanya soalan yang hot sikit lah kan putusan Malaysia dia tunggu ni sangat tanda kebalan ke jadi saya pun tertanya soalan tadi macam soalan pemberi keputusan. <laughs> Apakah good reason untuk saya lawan dengan Mama? Jadi kalau saudara boleh bagi good reason saya kena lawan, barulah saya boleh buat keputusan. Kalau no good reason, kenapa nak pergi lawan ya? Itu <coughs> profesional dengan ulama ya. Profesional ulama saya ni tak profesional. Saya tak tahu macam mana orang boleh panggil saya profesional Saya tak ada sertifikat profesional Kalau setakat, setakat belajar ekonomi It's not mean that you're a professional Tapi saya pun kadang-kadang rasa malu aku ni profesional Tapi kalau orang panggil ustaz saya tu so Saya suka juga lah <laughs> <laughs> Jadi saya ni anak, -anak tu guru, cucu tu guru Keluarga saya tu majoriti tu guru Kemudian bila masuk ke tingkatan satu, ayah saya tanya, Awak nak belajar sekolah Arab kan nak belajar sekolah orang putih Saya kata dah keluarga kita semua dah belajar Tok Guru semua dah Saya belajar sekolah orang putih lah Jadi itulah yang sekolah orang putih Lepas tu datang bawah Tok Guru Nek Aziz Jadi hafal lah Quran sikit-sikit Boleh lah baca hadis satu dua Kalau kira-kira Kalau ambil exam Pak Sanawi Saya rasa saya boleh pass lah Jadi saya ni separuh lah ya taklah ustaz 100% tapi separuh ustaz lah. jadi saya ni tu guru kata ulama juga pasal semua orang pimpin apa ni tu guru kata ulama pasal Fatin dah lancar satu konsep professional teknokrat mesti jadi ulama ulama pula kena belajar jadi professional dan teknokrat pengasingan ini hanya ada dalam Christianity pada pendapat saya minta maaf kalau rakan-rakan Christian terasa-terasa dulu ya, iaitu bila nak nak wujud sekularism ni pengasingan tu berlaku kerana para padri telah mengambil peranan Tuhan ya, pada satu masa mereka compassionate dari satu segi tetapi masa menjatuhkan hukuman mereka sebagai judge mereka menghukum dengan keras ya. so akhirnya orang tolak uh, rahib, orang tolak uh, uh padri ya. Tetapi bukan orang tolak agama orang tolak the practice patri-patri ini ya. So exclusivity benda demikian uh, sepatutnya tidak wujud. Apatah lagi Quran tu untuk semua orang. Ya. Adakah Quran tu untuk satu kumpulan saja? Adakah saya sebagai as muslim hamba Allah yang kerdil tidak siap saya tak ada hak untuk memahami Al-Quran, untuk praktis Al-Quran, untuk berpukit Al-Quran, to enjoy reading and appreciate kehebatan dan keindahan Quran jadi kalau saya committed sebagian daripada ajaran Quran adakah dengan itu saya juga tidak layak memberi pandangan dalam isu-isu governance, isu-isu kepimpinan ya? adakah pernah satu masa dalam Islam ada exclusivity, leadership kepada Kepada few, kepada orang tertentu Kita ambil uh, Muhammad Al-Fatih Dari segi credentials Dia bukan uh, ulama' biasa Dia bukan dikategorikan sebagai ulama' Tetapi hadis Nabi SAW mengatakan Siapa yang bebaskan Konstantinopol Dia adalah amir yang terbaik The best leader Jadi the best leader Jatuh kepada Muhammad Al-Fatih Tetapi Muhammad Al-Fatih Never Been categorized as ulama Dalam persepsi yang kita ada pada hari ini ya. Bahkan Mungkin dia tak boleh berbahasa Arab Dia hanya boleh berbahasa Turki ya. Tetapi Kategori Rasulullah dia adalah the best leader So indikasinya apa? Indikasinya leadership Need different quality Knowledge Is different thing But leadership quality is different thing. Jadi kalau kita nak tampil sebagai pemimpin You need to qualify as a leader Bukan sahaja you acquire the knowledge But Characteristic uh, karakter, karakter, uh, As a leader tu Kena wujud ya? Jadi uh, Tinggal lagi perbahasan dalam pas, ulama dan penama Ya Presiden mesti ulama Dan timbalan mesti ulama Ya Uh, telah diterima oleh hari pas mak sabu bukan ulama for sure I think that for sure dia yeah. bukan <laughs> ulama tetapi ambil dikinasi itu guru ulama juga lah macam saya dua kali lima dengan saya apa yang berlaku dalam pemilihan 2011 dia telah diterima sebagai timbalan presiden pas so presidennya sudah wujud Iaitu timbalan presiden tidak semestinya adalah daripada ulama kerana kerana whoever become a president, ulama ataupun non ulama, keputusan tentang policy adalah majlis syura ulama. Dan itu sebab kita buat majlis syura ulama. Kalau presiden tu uh, tidak boleh tidak mesti ulama, kita tak perlu ada majlis syura. Majlis syura is the Dia yang paling tinggi sekali. Dan uh, presiden dan timbalan presiden mesti mengikut Keputusan ini dibuat oleh Majlis Syurah Itulah konsep kepimpinan ulama Yang diasaskan pada tahun 1982 Baik, saudara kata tadi Soalan tentang buku Dr. Mujahid Ada sekata Ada kerikatan But you must see from body, the perspective of consensus Apa yang main Mainstream dalam pas Mujahid tulis buku tu Sebelum dia dipilih sebagai Central Working Committee 2011 perwakilan pilih dia dia menang walaupun saudara kata ada pihak yang sekat buku dia daripada diedarkan tetapi perwakilan melihat sebalik jadi dia menyekat ni satu dua orang satu dua orang saya pun tak tahu dia sekat betul ke tidak kalau dia sekat memang tak patutlah ya? kalau dia tulis buku jawab balik itu tak ada masalah kalau sekat sampai ahli tak boleh beli maknanya presiden nempah tak sekat imbalan perasa nempah tak sekat Mursi Tuan Abah tak sekat Kami naik presiden tak sekat Ada seorang dua nak sekat Jangan pakai dia ya. Pakai presiden Abah tu Presiden Abah kata tak sekat Jual lah buku tu Malam ni kalau ada Ya eh, dah lah Tapi malam ni Nganyu pun tak jual dia ya. <todoh> uh, Baik uh, Mujahid saya nak stress Tapi ya. dia dipilih Lepas dia tulis buku yang Dikatakan disekat oleh pihak tertentu Maknanya perwakilan PAS menerima dia ya. Jadi orang menyekat tu patut undur balik Kerana kalau tidak dia dah bercanggah dengan Perwakilan yang majoriti telah mengundi ya, saudara Dr. Mujahid Jadi suara ini yang prevailing Yang itu yang mustahak Yang prevail suara siapa? Yang prevail adalah suara pertengahan Boleh ada suara-suara tepi tak ada masalah Mana ada satu organisasi suara tepi tak ada Ya Rasulullah SAW Ra pun ada kiri Panggil dia datang sini datang sini tapi dia follow malaikat banyak jalan dia jalan terus di uh, PGU PAS ganti TIAMNO saudara kita mm. saya hadir semasa perbincangan tentang kuih tersebut dan bukan kuih itu saja ya ada beberapa isu lain ya. satu saya tak soka goka sama sekali sokka ya. soka goka ada satu agama daripada Jepun ya. soka gagai ya. soka gagai saya pun tak berapa familiar ya. Uh, masa tu chairman dia di Kelantan perempuan dia datang jumpa sebelum jumpa tu guru dia kena jumpa saya dulu sama dengan masyarakat community India ya. kita jalan Hamzah saya perfectly masih ingat apa yang Tuk Guru advice kepada community ini ya. masyarakat Sikh pun sama ya. dan bukan saja kuih ya. saya yang ni saya share dengan brethren saya orang pas saya banyak berpesan masyarakat India from Islamic perspective of governance adalah dalam kalimat Islam as ini, the oppressed been discriminated totally haram bagi Islam membiarkan satu kaum di selit di discriminate sampai begitu jadi orang India adalah the most mustaqafi di peninsula ya Di Sabah Sarawak, kumpulan uh, bridging di sana ya. So the guru ni Aziz the first establish Kampung India di Batu Kajang. Apabila pekerja estate uh, habis kerja, tamat dah tempoh, mereka kena keluar daripada estate daripada rumah uh, pekerja estate. Kita beli tanah 20 ekar daripada tanah estate, bagi lah rumah sampai hari ni orang India duduk di situ. kenapa pas negeri lain tak tigu nombor satu kena nak panggil lain belum ada kuasa lagi kecuali lah. Selangor saya selalu pesan Selangor mesti jadi sampel kepada layanan yang se sempurna kepada community India kerajaan Selangor tanah luas di sini ramai boroh India yang kerja di ladang miskin kenapa kita tak boleh ada satu pelan pembinaan bagi masyarakat India kalau tak ada orang lain nak, nak champion Adun pas 15 orang ni tu champion list ya jadi uh, uh, Ini satu cabaran Bagus kalau tanya tadi Inilah patut dibincangkan dalam muhtamar Bagaimana Nak memperkasakan kuasa yang kita ada Dalam konteks masyarakat Berbilang kau, orang India di Selangor Dan kumpulan-kumpulan lain juga Dan ke, Daripada ini kita boleh kita Rasa kasih sayang tu ya. Kita politik Malaysia terlalu lama hilang Kasih sayang kita hanya ada kebencian ya. berapa lama kita nak hidup dengan kebencian bangun pagi takut orang tu bangun pagi takut orang tu mana masa kita nak rasa kita adalah adik abang brothers dalam satu negara kita <tong> <tong> kalau pas gagal mencapai ini pada pendapat saya masyarakat semua masih boleh bergerak untuk mencapainya dan saya yakin pas Sahabat sendiri right perspective on him dialah tenaga perubahan yang ada dalam pas pada ini kalau tak ada usaha hati bukan mudah nak buat decision yang yang penting dan baru ya jadi kenapa nak tukar saya? hati kalau usaha hati tak ada tak tentu lagi saya boleh tukar ya baik usaha hati ada kita boleh tukar so we need to change terus usaha hati we don't need to change him in order to achieve Positif change, impas Jadi Ustaz Hadi adalah Kuasa kuat Di belakang perubahan-perubahan utama dalam PAS Dan payung utama adalah Tengku Aziz Dan suara-suara yang ke Memberikan equilibrium Sebagaimana so, pimpinan utama Tegak Suara-suara itu adalah Saya kira Biasa yes, dalam mana-mana satu organisasi Cuma kena tengoklah rumpah pantai undi itu jangan kurang juga, tengok juga lah. Ha, itu yang biasa-biasa ni saya jawab betul-betul ni. Undi itu kena penting tengok juga lah. Jadi saudara ni ahli perwakilan ke tidak? Nanti kalau calon-calon saya pun naik shop, pergi lawak, belebong. Jadi, jadi sekian terima kasih atas semua soalan-soalan yang ditanyakan kepada kami. Dan kita jumpa lagi pada masa-masa yang lain. Sekian. ร้อยปีเลยสมมติร้อยปีก็ได้เด็กน่ังปกปิดอ่ะไม่